Selamat pagi, Miss Nishanti dan kawan-kawan sekalian. Hari ini saya akan memperkenalkan keluarga saya. Inilah saya. Nama saya Lili. Tahun ini saya berumur 20 tahun. Saya berasal dari Shenzhen, China. Saya ialah seorang pelajar di College Inti Suban. Hobi saya ialah bersenam, berenang dan permainan video. Saya ialah seorang yang berdikari. Seterusnya, ayah saya bernama Libby. Tahun ini, ayah saya berumur 51 tahun. Ayah saya berasal dari Shenzhen, China. Ayah saya ialah seorang ahli perniagaan. Hobi ayah saya ialah membaca buku sejarah dan politik. Ayah saya ialah seorang yang berani dan rasional. Selain itu, ibu saya bernama Jen. Tahun ini, ibu saya berumur 44 tahun. Ibu saya berasal dari Zhejiang, China. Ibu saya ialah seorang ahli perniagaan. Hobi ibu saya ialah melancong dan memasak. Ibu saya ialah seorang yang baik hati dan kasih sayang. Saya mempunyai dua orang adik perempuan saya bernama Iris. Tahun ini adik perempuan saya berumur 14 tahun. Adik perempuan saya berasal dari Shenzhen, China. Adik perempuan saya ialah seorang pelajar di sekolah antarabangsa Taylor's. Hobi adik perempuan saya ialah mendengar lagu K-pop dan menonton drama Korea. Adik perempuan saya ialah seorang yang bersopan santun dan hormati. Akhirnya, adik lelaki saya bernama Rafael.
tahun ini adik lelaki saya berumur 11 tahun. Adik lelaki saya berasal dari Shenzhen, China. Adik lelaki saya ialah seorang pelajar di sekolah antarabangsa Taylor. Hobi adik lelaki saya ialah bermainan video dan menonton. Adik lelaki saya ialah seorang yang nakal. Inilah ahli-ahli keluarga saya. Sekian, terima kasih.